teman-teman. Fiq usia berapa ni? Saya usia 17 tahun. Masih bersekolah, sekolah kat mana? SMP atau belum SMP. Wah, ini 17 tahun ya. Dah kira-kira dulu, lalu dah SPM. Okey, angkat dah tengok dekat YouTube lagu Fiq. Lagu ni tajuk apa ni? Tajuk lagu sini saya iaitu Ayah Turun Negaramu. Daripada Fiq Fikri in the house, everyone.